Hello dan Assalamualaikum, bersama saya Safwan. Kita kembali semula di dalam Saf React trailer daripada Honkai Star Rail. Aku terlambat. Okay, ini dah malam. Kau tengok gelap kan? Aku dah terlambat untuk react trailer Sunday last sebelum dia keluar esok. Tanpa buang masa juga kita tengok Sunday trailer Soloist. Ah, piano lah ni kau. Dia main piano kan? Soloist kan? Okay, jom. Kita tengok. Okay, bunyi piano. Ataupun organ. Maybe. Oh, ni dia sebelum dan selepas. Before and after. Macam familiar music ni. Woo! Trials into Paradise. Maximum volume. Oh, flashback, okay. Ooh, nice animation. Black and white piano kan? Piano hitam putih. Okay, enemy ni. Past, present and future. Oh, dia jatuh. Benda tu jatuh kat atas mana kan? Sandi yang baru ke sandi yang lama? Chandelier tu. Macam mana? Langgar pula piano ni, kenapa? I was once bronze melodia. Bronze melodia. Listening to the pleas of those who were suffering, knowing there were no gods who would save people unconditionally. To change anything, you can only rely on yourself. I will overcome the thorns. Ooh, animation! I heard the call. There's always a paradise that needs to be built, even if I should melt and fall before reaching it. Behold that vow, like the sun in the sky. Robin! May this arduous journey of ours lead us starward. Dia punya piano tu intense betul lah bunyi dia. Woohoo! Cantik logo dia. Oh my god, lagi sekali logo dia. Okay, logo dia cantik. Lagi sekali. Cantik. Lead us starward. Macam bulan kan. Lepas tu, dia atas kepala dia tu. Wih, warna emas pula tu. So, itulah dia. Sunday Soloist trailer. Soloist lah, dia main last-last kali. Dia main seorang je kan. Sebab dia dah kalahkan dia punya side kejahatan dia tu. Sukalah ada Robin juga cameo kat last tu. Yelah, macam biasa lah. Dia ni kan nak bertaubat. Jadi dia punya trailer memang berkaitan dengan tu je lah. Okay, macam biasa, kalau korang suka dengan trailer ni, korang suka dengan video aku, suka dengan reaction aku, korang boleh komen di bawah, korang boleh like, korang boleh share. Korang boleh subscribe juga. Kita akan jumpa lagi dalam video akan datang. Ataupun kita jumpa esok maybe kan, untuk patch baru. Aku tak pull Sunday, tapi gulak kepada siapa yang pull Sunday. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.